Kalau ada orang saya ke kiri eh, macam ni. Ke kanan. Ha tu, nah, ramai tu. Tapi kalau naik turun naik. Oh, ramai pak. End lu, end lu. Tolong end, tolong end. Okay. Mentaps. Oh ni ni ni, ramai tu. Mark the location. Ada dua. Oi, sedapnya. Mantap. Betul dah awak, betul dah, betul dah. Oi, ni salah ni awak yang bawa ni. Okey, depan ni. Wih, ramai. Okey, ke kiri. Ke kiri. Kiri lagi. Kiri lagi. Saya akan ke kiri. Ke kiri je. Ha, pelat dah. Ke kanan pula. Tak apa. Nak turun tak? Okay. Turunlah. Sini sini. Kat kita, kat kita. Boleh boleh. Mantap. Ha, turun baru dapat. Dapat dua. Asal lalu. Yeah. Oh yeah. Apa mu ni? Ada sniper kuat. Saya mood nak pakai sniper lah. Doktor lah. Hey, frame ni ada yang datang ni. Baru tahu cakap Cina. Ha. Cuba cakap Cina dengan saya. Nombor satu ajar ni. Okey dah jumpa dah. Oh dia saya pula ajar. Masa bila tu awak pakai P19 awak? Dia buang. Ada ada bagi, ada bagi. Dia orang tahu. Dia tak tahu kita. Remote. Ada orang naik ni. Fahri, jap. Jom, jom. Yeah. Tak, tak end lagi ke? Oh, dah end. Siap ke kiri sikit. Dekat garaj ada. Garaj tu lah. Yang pasti. Okay. Tu dia, saya sampai naik benda tu. Okay, mantap, mantap. Ada sekop. Sekop, sekop. Mana pari tu lah? Saya dah lupa ni. Shaking, shaking. Astaga. Saya asyik. Tak pernah dengar nak cakap Cina hari tu. Dengan family dia, dia cakap Cina. Saya tak faham. Tapi saya gelak je. Macam faham, tapi tak faham. Apa tu? Pasal apa? Oh, nampak. Berdua-berdua. Awak tembak kena eh. Cakap guna tactical kita, wak. Okey, wak. Kena. Aduh, terlambat. Pokok. Tactical kita. Ke kiri. Mantap, wak. Ekor pergi. Ya, tu dia. Tak nak tengok. Oh, ya. Panik kau, dek. Tak toksik. Tapi tembak kotak. Nak pergi beli pari lah. Buat spare. Awak ada berapa duit? 300 je awak, 300. Okey, beli satu lagi. Hala Chai, Chai suka tak weapon farmas? Saya kurang lah. Saya sekarang dah nak pakai sniper balik guys. Kenapa ni? Tak tika kiri. Ke bawah sikit, okey. Tak kena pun. Oh, boleh tak banyak. No.
punya kita lah. Siapa tembak? Sniper? Mana? Siapa? Mana? Siapa yang tembak? Mana? Miss call sekali lagi. Tak dengar pun. Aduh, lalu tepi siling tadi. Watch out! Okay, jom. Saya frame ni. Tak tahu mana. Berapa sini ni, sniper tu? Ui, ramainya. Watch out! Tu. Peron dia peron buat. Ada orang. Masih belum. Nah, tak ya. Mana? Ini saya. Hahaha. Kenapa saya tembak semua ada nyawa? Ni atas ni dia ada nyawa, atas tak ada nyawa. Wah guys, nampak tak tu? Tak delay pun. Pecah kepalanya. Sebab apa? Sebab wifi saya petik. Oi, dia naik atas tapi tak lepas. Oh, lepas. Naik. Dia jatuh. Dia cuba lagi. Dia pula. Dia cuba lagi naik. Oh, tak. Jom. Salah dia naik pari ni. Dia sengaja. Macam beruk dah. Bulut saya tak ada. Tak ada lain dia. Okay. Oh tak boleh. Habis bulut saya. Nak loot ke? Kosong dah. Alamak, tak ada loot. Tempak. Okay. Dia berhenti. Oh tak. Oh, ada orang atas ni. Bahaya. Duduk sini lu. Ush, bahayanya. Nah. Awak kat bawah ke? Tu dia. Kata hit gigi dia nak mati tu. Oi, bullet saya kosong. Stop. Yeah, boy. Apa yang happy sangat ni, awak? Cantiknya gifter nombor 2. Minyak tak ada, Sini. Rumah merah. Oh, watch out. Oh, tu dia ke kiri. Dia berlari. Oh, tu dalam pondok. Hai. Sampai di buat apa pun tak tahulah dalam tu, ya. Lagi satu. Doing. Oh ni saya nampak. Watch out. Eh, awak ambil tongkat awak. Saya ada tongkat. Nampak tak dia? Tak banyak. Tongkat. Awak naik pari. Apa ni? Pari tu datang kat saya ke? Tak ada.
Okay, dia pusing, dia terpusing, dia terpusing. Kita bully dia. Yeah. Kita bully. Oi, dia tercampak ke? Oh, dia tercampak. Watch out. Dia pening, Wak. Dia pening. Kita bully dia. Kita bully dia. Nak pergi mana, mu? Alamak, habis. Kita pasang gas, pasang gas. Ya. Sedut, Wak. Sedut, sedut, sedut. Saya dah sedut dia. Cuba Wak turun. Awak ni, Wak. Citra, ya, Wak. Oh, sekali. Oh, saya kena tekan. Kalau saya tak tekan, mungkin. Oh, dia pening, dia pening. Mana ke mana? Saya pening. Tak boleh buat apa. Siapa dekat? Dah, chicken. Mana tu? Dia dapat otot. What? Chicken, thank you, Anne. We are number one. Chicken bersama Wi-Fi 7, guys. Korang jangan lupa subscribe. Subscribe Wi-Fi 7. Bukan saya. Link dekat bio, ya, anak-anak semua. Kenapa awak MVP? Okay, awak berapa? Saya bawa pergi sama. Eh, terima kasih. Kitty, saya tak boleh buka JJ ni. Nantilah awak claim dia. Terima kasih untuk parinya. Ah, dan pukul 12 je kucing masuk dalam bilik. Sebab dia takut kena kurung.